belakang gelap sikit warna dia. Dan dari situ bagi 4 dan 4 ayam 3 daging. Ya, aku sorry aku. Macam ni satu set berapa ringgit? Satu set RM10. So dia ada flavor apa? Ayam, daging. Okay. Ni kedai kat mana? Dekat Center Taman Dato' Seri. Boleh pergi The Savvy Bakes. The Savvy Bakes.